العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wala tu'sir. Rabbi tamim bi khair wa ba'd. Alhamdulillah kita manjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada petang ini sebelum berbuka puasa kita berkumpul terlebih dahulu untuk uh, membacakan sebahagian daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sedikit petikan daripada kitab Lawaqih Al Anwar Al Qudsiah. Di bayan al-uhud muhammadiyah yaitu karangan al-imam Abu al-Mawahib Abdul Wahab Ibnu Ahmad Al-Sha'rani Al-Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu kita sambung terlebih dahulu kita al-jawahir al-lu'iyah fi syarh al-arba'in al nawawiyah karangan al-imam al-Jurdani radhiyallahu ta'ala anhu dan tadi masih uh, pagi uh, pagi tadi kita dah sampai pada perbahasan tentang la ilaha illallah kata Imam Jurdani radhiyallahu taala anhu kita masih dalam hadis yang ke-8 waja'a fil athari telah datang dalam hadis innal abda idza qala la ilaha illallah a'tahu Allahu minas sawabi bi'adadi kulli kafirin wa kafirah ada asar yang menyebutkan sesungguhnya jika seorang hamba tadi mengatakan la ilaha illallah. Jika seorang berzikir la ilaha illallah tahlil maknanya maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kepadanya dengan sebanyak golongan kafir dan kafirah. Ah, banyaklah. Maksudnya setiap daripada la ilaha illallah tadi akan diberikan sebanyak bilangan kafir dan kafirah. Qila dikatakan wasababu thali. sebab kenapa diberikan pahala sedemikian annahu lamma qala hadhihi alkalimata bila mana seorang menyebutkan kalimah la ilaha illallah fakannahu qad radda alaihim fa utiya thawaban ha, seakan dia menolak kafir dan kafirah maka Allah memberikan pahala sebanyak mereka maksudnya orang yang mengucap la ilaha illallah seakan dia sedang bertentangan dengan golongan yang bukan Islam yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul maksudnya bercanggah dengan akidahnya yang dipegang oleh kafir dan kafirah maka kerana itu diberikan pahala sebanyak golongan tersebut sebab dalam dunia ada dua aja kelompok sama ada beriman atau tidak beriman sebab itu Al-Imam uh, Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu diberikan pahala yang besar dengan selawat beliau abdul selawat yang kita baca tadi dalam dalam tahlil اللهم صل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ها ها؟ اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات سيدنا محمد اه وعلى آله وصحبه وسلم أدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. Nah, jadi ada kelompok kan. Jadi Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebanyak bilangan orang yang mengingati Allah dan Rasul dan sebanyak bilangan orang yang ghaflah tidak mengingati Allah dan Rasul. Dan tu saja dua kelompok. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Imam Syafi'i berselawat dengan sebanyak bilangan makhluk Allah Taala. Itu. Tamam. ونقل عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas kata beliau يفتح الله تعالى أبواب الجنة Allah Ta'ala akan membukakan pintu-pintu syurga وينادي مناد من تحت العرش dan akan diseru oleh seorang penyeru yang ini mungkin malaikat Allah subhanahu wa ta'ala akan menyeru daripada bawah arsy yang menyeru ni siapa? Wakil. Ya, malaikat Allah Subhanahu wa taala menyeru daripada bawah arasy ayyatuhal jannatu wa wa kullama fika minan ni'am liman anta fatunadil jannah wa kullu ma fiha nahnu li ahli la ilaha illa Allah. Ya. Bila mana ada satu suara yang akan menyebut di bawah arasy setiap kali Allah Ta'ala membukakan pintu syurga, maka ada satu suara yang akan menyeru. Suara tadi kata apa? hal jannah. Wahai syurga. Dan semua yang berada di dalam kamu. Wa kullama fika ya, minan ni'am. Dan semua yang ada di dalam kamu, fika fiki. Ya. Wa kullama fiki minan ni'am. Dan semua yang berada di dalam syurga. Daripada ni'mat-ni'mat, liman anti, uh, bukan anta liman anti kepada kam, kepada siapa kamu ni? Syurga kamu ni kepada siapa? Soalan dia ditanya. Fatunadil jannatu wa kullu ma fiha. Maka syurga akan menjawab dan seluruh yang berada dalam syurga akan menjawab nahnu li ahli la ilaha illallah. Kami adalah kepada ahli la ilaha illallah wala natlub illa ahla la ilaha illallah. Dan kami tidak akan menuntut melainkan ahli la ilaha illallah ha wala natlubu illa ahla la ilaha illallah apa yang arab ahla hmm? hafiz wala natlubu illa ahla la ilaha illallah ka illa ahlu la ilaha illallah ka illa ahli la ilaha illallah, illa la ilaha illallah. ada tiga je bagi ataupun illa ahl la ilaha illallah sukun taslam mari mana tu tu Ustaz baca apa ni? Sekali lagi Sekali Kuat sikit Wala natlub Wala natlubu naplub. Illa Ahli la ilaha illallah Ahli ni apa? Baik, <tuh> baik Oh yang baca saja. Baca kena ada dalil. Tapi orang kata, oh, ustaz tu baca tu. Baca, perang, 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 perang. Baris tak tentu eh. kena dalil. Kena ikhrak, mana boleh tak ikhrak. Siapa nak jawab? Ya. Maf'ulun bihi Maf'ul kepada apa? Natlub Wala natlubu illa ahla La kalau masuk dengan illa Maka tidak beramal illa tadi Illa tak beramal Maka jawapannya bila Natlubu ahla Ahla jadi maf'ulun bihi Wala natlubu illa ahla la ilaha illa Allah Wala yadkulu alayna illa Ahlu la ilaha illa Allah Itu baca tu Ahlu nak erak ya apa pula Hafiz? Betul ke Ustaz baca Ahlu? Ulak. Jadi Ahla ni Ahlu ulak dah. Apa dia Afif? Wala natlub wala yadkulu alaina illa Ahlu ka Ahla ka Ahli. Ahli pasukan bola di misal Lawan dengan Zamalik. Apa dia? Ahlu ka Ahli ka Ahla. Hmm. Ini bukti tidak murajaah. Tak murajaah dan sunnah. Kalau murajaah balik bab istisna, ustazna, maka dia akan ingat selalu benda ni. Dan ni bukti kata jarang baca. Tak baca kita tak ada baris. Dok baca kita ada barislah. Ya? Ha. Baca kita tak ada baris. Lepas tu try bubuh baris tengok. Mana belatih benda tu mana boleh hidup. Apa ni tiba-tiba ya jadi peti dalam dah mana boleh. Ya rabbal alamin alif Irak ya apa? Well done. Ha? Fa'il. Fa'il. Wa la yadukulu alayna illa ahlu la ilaha illallah. Hmm. Tamam? Jadi, kata syurga, wa kullu ma fiha, dan semua yang berada dalam syurga, nahnu li ahli la ilaha illallah. Kami ni adalah kepada ahli la ilaha illallah. Ni, yang semua dalam syurga ni adalah untuk ahli la ilaha illallah. Wa la natrubu illa ahla la ilaha illallah. Kami tidak menuntut melainkan ahli la ilaha illallah. Ha, melainkan ahli la ilaha illallah. Wa la yadqulu alaina dan tidak masuk kepada kami illa ahli la ilaha illallah. Melainkan ahli la ilaha illallah. Wa nahnu muharramuna ala man lam yaqul la ilaha illallah. Dan kami diharamkan kepada orang yang tidak menyebut la ilaha illallah. Tama? Ini syurga. Syurga sendiri menunggu ahli la ilaha illallah. Tiba-tiba ada di kalangan umat Bila umat lain buat tahlil Baca la ilaha illallah Dikatakan mereka ni melakukan sesuatu yang Bercanggah dengan syarak Masuk neraka Eh kok mana Ni kan sebut la ilaha illallah hmm. ha, Nampak tak? Tak apa nak bersambung dia punya otak tu Wa inda hadha taqulun naru Maka ketika tu neraka akan menyebut wa kullu ma fiha min al-azab dan seluruh azab dalam neraka akan menyebut la ni apa macam mana la yadquluni na la yadquluni illa man ankara la ilaha illallah tidak akan masuk ke dalamku melainkan orang yang mengingkari la ilaha illallah tamam ma Mana ya apa? sepudin sepullah apa ha tu kita apa ah, pandai sepullah saya Allah benda. Saya boleh. Man Iraq apa man? Ha? Hmm. Nah? Boleh baca dengan yadkhuluni boleh baca dengan yudkhiluni. Ini adkhala maksudnya. Wala yudkhiluni illa man ankara la ilaha illallah. Jadi kalau baca dengan yadkhuluni maka Arab dia man tadi kalau baca yudakhilu maka Arab dia jadi naibul fa'il. Baik. Wala atlubu illa man kadzaba bila ilaha illallah. Dan aku tidak menuntut melainkan orang yang mendustakan la ilaha illallah. Ni sub neraka sebut. Wa wa ana haramun ala man qala la ilaha illallah dan aku haram ke atas yang menyebut la ilaha illallah. Bayang orang yang menyebut tahlil la ilaha illallah Kerak dengan sebutan tadi macam mana boleh disebut mereka ahli neraka? Wala amtali wala amtali illa biman jahada la ilaha illallah. Dan aku tidak akan dipenuhi memeli, melainkan dengan orang yang bercanggah dengan la ilaha illallah. Walaysa ghaizi wa zafiri illa ala man ankara la ilaha illallah. Tidaklah kemarahanku dan ni gelegaknya neraka ini melainkan ke atas orang yang ingkarkan la ilaha illallah. Summa qala fataji'u rahmatullahi wa maghfiratuh fatabqu. Kemudian disebutkan lagi riwayat datang rahmat Allah dan maghfirah. Lalu keduanya menyebut ana li ahli la ilaha illallah wa nasiratun liman qala la ilaha illallah. Aku adalah kepada la il ahli la ilaha illallah dan aku membantu golongan yang menyebut la ilaha illallah. Wa mahabbatun liman qala la ilaha illallah. Nah, dan aku juga mencintai orang yang menyebut la ilaha illallah wal jannatu mubahatun liman qala la ilaha illallah syurga itu harus kepada orang yang menyebut la ilaha illallah wan naru muharramatun ala man qala la ilaha illallah dan neraka haram kepada yang menyebut la ilaha illallah wal maghfiratu min kulli dhanbin li ahli la ilaha illallah dan keampunan daripada segala dosa kepada ahli la ilaha illallah warahmatu wal غير محجوبة أو غير محجوبة عن أهل لا إله إلا الله dan rahmat dan maghfirah itu tidak akan terhalang kepada ahli la ilaha illallah tengok ni kelebihan ahli la ilaha illallah berapa banyak kelebihan-kelebihannya dan berapa banyak pengakuan-pengakuan daripada makhluk-makhluk Allah seperti syurga, neraka rahmat, maghfirah dan seumpamanya waqila Inna man qala la ilaha illallah sab'ina alfa maratin kanat fida'uhu kanat fida'uhu minan nar. Ha? ha? jadi apa ni? Lantapa. Nah, kanat fida'ahu minan nar. Kanat hiya maksudnya. Yang kalimah la ilaha illallah tadi. Man qala la ilaha illallah sab'ina alfa maratin siapa yang menyebut la ilaha illallah tujuh puluh ribu kali maka ia menjadi pembebasnya daripada api neraka. Baik. Kalau sehari kita selawat seratus kali, apa eh, ni, la ilaha illallah seratus kali. Dan sepanjang umur kita berapa puluh tahun, ada majlis tahlil la ilaha illallah, kita wirid la ilaha illallah sekali. Kumpul-kumpul-kumpul-kumpul semua, tujuh puluh ribu. Maka, kanat fida'ahu minanna. Maka tu akan menjadi pembebasnya daripada api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan dengan maksud mesti dalam satu majlis tujuh puluh ribu. Tak, tak semestinya. Sebab dalam hadis ini sebut, siapa yang kata la ilaha illallah, Siapa yang kata la ilaha illallah yang sebut la ilaha illallah 70 ribu kali Maka ini akan menjadi pembebasnya daripada api neraka Allah subhanahu wa ta'ala ya, ma? Jadi kalau kata orang ni selawat sehari Seribu kali 70 hari 70 ribu kali Maka dia akan dibebaskan daripada api neraka Allah ta'ala ha? Nah, Kalau sehari seribu kali Seribu kali 30 minit Seribu kali 30 minit ya. Ha? Tuan Guru Haji Ahmad uh, Pak Tihmat waktu sebelum beliau wafat mari mari ke zawiyah ni dua kali dia sempat sampai ni dua kali saya mentereng nak jumpa dia dan tereng nak pi bagi tahu dekat dia kata saya dah buka pondok di sini sebab dia orang tua di sini dan orang tua di Kedah nah antara ulama besar dan ulama tua di Kedah ni orang lama nah, balik Mekah dan dia lebih awal di Mekah daripada Tok Guru Haji Saleh ni nah, dia sini Tok Guru Haji Saleh dia balik Tok Guru Saleh masih di Mekah lagi jadi saya teringin nak jumpa nak maklum kat dia kata saya dah buka pondok. Teringin nak pergi jumpa dia tu. Tapi dia sakit, dia tak sihat masa tu. Satu satu petang tu tengah duduk berehat di sini kat atas atas apa ni? Ini rumah saya dulu kan. Jadi saya duduk berehat di atas ni. Yang ada orang ketuk pintu. Abang Zamri daripada kampung apa ni? Uh, kampung Musa. Mai ketuk pintu, saya pun buka pintu pasak. Dia kata ni tok guru mai. Tok guru mai nak tengok. Ya. Pak Tih Mat dia kata Pak Tih Mat main kata nak tengok Allah kejut saya Pak Tih main ha? Tengah dia tak pernah nak sihat tu kebetulan waktu tu dia sihat sikit Kemudian dia main ke rumah Apa ni Abang Zamri Abang Zamri bawa dia main sini Buka-buka pintu Tok Guru masuk Masuk dia duduk kat situ Tu dekat abang Guna baju ni hijau tu ya? dudukkan kat tempat tu lah Lebih kurang Tahlil La ilaha illallah Dekat sejam setengah Jam setengah Tak berhenti Tok Guru dia Ahwal dia macam tu dia masuk kat mana-mana jumpa orang pun dia akan mula la ilaha illallah dulu ha. Ha. dia tak cakap apa eh? tak ada sembang benda apa eh? la ilaha illallah terus lebih berapa satu jam setengah sejam setengah setengah jam dua ribu ya eh, seribu kalau sejam setengah maknanya hampir dua ribu lima ratus kali hampir hampir ataupun tiga ribu lebih lah saya pun tak kira waktu tu banyak Kebetulan pula hari tu Mak masak Semua masak jadi macam mana nak kenuri pula lah Memang dah siap dah masak hari tu Tapi masak tu Kan yang rancang kata Ada kenuri apa, Rupanya Tok Guru nak main Santri ada kan waktu tu Eh belum ada lagi ya Oh Santri tak main lagi no Ada ada ada, hari Tak ada Bila Tok Guru main Yang tak ada kan Santri tak ada lagi no Oh Jadi Tok Guru main sebelum ada Santri Dia main baca tahlil tadi duduk la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah seribu dua ribu lima ratus kalau tak silap saya lah dua ribu lima ratus kali ataupun tiga ribu kali bila orang kata Tok Guru kalau dia nak berhenti dia akan bagi nasi ke depan dia dia berhenti ya? tak nasi ke depan tu buat jamuan dia, dia akan berhenti dia ingat tak berhenti masa lepas seribu pun tak, tak, tak berhenti kot jalan terus kata hui bila nak berhenti sampai cukup kat-kat dua ribu ke tiga ribu baru dia berhenti Ha. Lepas tu baru dia sembang saya cerita pasal dia menikah di Mekah. Pada eh nikahkan dia di apa ni di Mekah. Cerita yang nu sonok lah. Dan wajah dia masya Allah tu waktu tu apa ni memang lain macam. Jenguk dia macam dengan mah, -mah sikit. Tak kena kenal dengan cahaya ni kan. Tapi lain lah. ada gambar dia. Ha, tengok gambar dia tu lain wajah dia. Ha? Ha, kalau kata sahabat tengok Rasulullah kata Ka'anna wajhahu waraqatul mushaf nah, Seakan wajah Nabi SAW waktu itu seperti waraqah mushaf Maksudnya putih, bersih, comel Seperti kertas yang dalamnya ada tulisan mushaf nah, Ini awliya-awliya ni datang Lepas tu dia main sekali lagi Masa perasmian Buat piling Dia main pula sekali lagi Alhamdulillah dua kali dia main Dan moga-moga Antara apa ni Kedatangan para wali-wali ini Akan memberikan keberkatan kepada kita semua Nah dan tu menjadi bukti kepada khaw, apa ni izinnya mereka kepada kita insyaallah nah ha? sebagai izin kepada kita untuk meneruskan perjuangan mereka amin ya rabbal alamin Jadi, kalau pondok kalau di pedu ni selepas pondok tu guru Fatih sini jelah ada dua nah ya. ha? pondok kalau kata sistem pondok lah ha. kalau tahfiz banyaklah kalau sistem pondok yang penting di sini dengan di tempat Fatih Allah SWT kalau ada lagi kot yang tersembunyi Allah SWT lah. tak pasti baik cerita yang ajib ha, ah, ni ok 6 serah sikit cerita cerita ni cerita yang menarik berkenaan dengan La ilaha illallah dan juga selawat kepada Nabi SAW qissatun ajibatun li usqufi yatufu bil baik nah, li usqufi yatufu bil baik ni kisah yang ajaib yang berlaku kepada seorang usquf uskuf apa dia? Ini raisun nasara, dia macam pope dia panggil. Uskup ni maksudnya pope lah. Ha kalau kita di Vatican City dia ada pope Vatican City tu. Ini ke ketua nasrani waktu tu. Jadi ini uskuf bahasa Arab. Wa an Muhammad ibn Adam. Dihikayatkan daripada Sayyidina Muhammad bin Adam, annahu qala. Sayyidina Muhammad bin Adam dia menceritakan bahawa beliau telah melihat ra'aitu bi makkata usqufan bi dhammil hamzati wa sukunis sin wa dhammil qaf wa tashdidil fa jadi baca dia macam mana dhammil hamzah u sukunis sin sukun dhammahkan qaf hu dan syaddahkan fa jadi usqufa usquf baca gitu jadi uskup lah betul ke tok uskup kan dia uskup dia ada lain uh, istilah dia lah. bishop eh bishop Bide. Ah, oh, bishop antara ketua juga bishop. Uskup agung. Ah, sa ni. Indonesia pun dipanggil uskup juga. Dia ada uskup dengan uskup agung, ya betul. Dia ada beza di antara apa ni uh, Pope dengan uskup saja. Nah, tapi kedua-duanya besar lah. Pok oh, mungkin tinggi kali ya. Nah. Tapi ini orang besar juga lah. Orang tinggi dalam agama Nasrani. Kata Sayyidina Muhammad bin Adam, Ra'aitu bimakata usqufan. Ra'isan Nasara fiddin. Yatufu bil ka'bati. Satu hari aku melihat seorang uskup. Nah, di Makkah. Yang merupakan ketua Nasrani. Nah, dalam agama Nasrani, ketuanya kalau kita dalam ni kalau di Azhar ada Syaikhul Azhar nah, nah dia macam tulah kedudukannya tinggi besar ya tuful bil kaabah sedang bertawaf di Kaabah masuk Islam dia bekas uskup maksudnya masuk Islam faqultu lahu maka aku tanya kepada dia man alladhi naza'aka ay jazabaka wa akhrijaka 'an dini abaika apa yang menyebabkan kamu keluar daripada agama apa ni datuk nenekmu qala tabadaltu khairan minhu. Kata tadi aku menukarkan dengan sesuatu yang lebih baik daripada dia. Ah. Oh, aku tukar dengan yang lebih baik dia kata. Faqultu wa kaifa dhalik? Maka Muhammad bin Adam tanya, kenapa jadi macam tu? Apa ceritanya? Maka beliau menceritakan, qala raqibtul bahara fankasarat safinatu. Satu hari saya naik kapal dan kapal saya tenggelam ataupun karam. Fadafa'atni al-amwaju ila jaziratin fiha ashjarun, atau fiha ashjarun kathiratun dan ombak telah menolak saya dan membawa saya ke satu pulau yang pulaunya banyak pokok-pokok wala ahla hasamarun ahla atau syuhdi boleh baca dua dan dia ada buah-buahan yang lebih manis daripada madu syahd ataupun syuhud boleh baca dua-dua ini adalah madu yang masih lagi duduk dalam sarang ni ha manis eh ya? wa alyanu minaz zabat dan lebih lembut daripada buah dia lebih halus lebih manis daripada madu dan lebih lembut daripada zabat ya ha? zabadi itu apa ni yogurt lembut wa fiha naharun dan di dalam dalam pulau tadi ada sungai yang sangat apa ni tawar airnya sedap fahamittullah taala ala zalik maka aku bersyukur kepada Allah dengan kurniaan tadi masuk kam, masuk ke dalam jazirah satu pulau yang pulau tadi pulau yang luar biasa nah buah-buahannya sangat apa ni menarik dan sedap dan manis dan lembut dan seumpamanya wa qultu akulu min hadza as-samar maka aku kata aku kata pada waktu tersebut dia kata aku makan daripada buah ini wa ashrabu min hadza anhari hatta yaqdi allahu taala bi amri aku akan makan daripada buah-buahan dalam pulau ni dan aku akan minum daripada sungai dalam pulau ni sehinggalah Allah menentukan kepada aku urusanku sebab tak tahu nak balik ke mana dah nak balik macam mana tak ada siapa duduk pulau tu seorang-seorang dia falamma zahaban naharu bila mana siang berlalu khiftu <tutuh> ala nafsi minal wahsi aku takut dengan binatang buas di negeri tu di kampung apa ni di jazirah tu sebab aku pun tak tahu ada binatang apa di dalam pulau tersebut Fatala'tu ala syajaratin wanimtu nimtu fauqaha. Maka aku naik pokok. Ha, dan aku tidur di atas pokoknya. Falamma kana jawfal lail. Bila mana datangnya jawful lail. Entah maaf. Falamma kana jawful lail. Iza wa iza bidabbatin ala wajhil ma'i tusabbihullah ta'ala wa taqul. Tiba-tiba aku mendengar ada binatang duduk di atas air memuji Allah dan bertasbih dengan menyebut لا اله الا الله العزيز الجبار محمد رسول الله النبي المختار ابو بكر الصديق صاحبه في الغار عمر الفاروق عمر الفاروق فاته الامصار عثمان القتيل في الدار علي سيف الله على الكفار فعلى مبغضهم لعنه العزيز الجبار wa ma'wahu an-nar wa bi'sal qarar tu baca tu wirid dia tu laki uh, orang yang binatang ni wirid dia itu sebut nama semua para sahabat empat yang agung dia kata siapa yang membenci mereka laknat daripada azizil jabbar Allah taala dan tempat mereka neraka dan tu seburuk-buruk tempat siapa yang membenci para sahabat yang agung ini maka mereka masuk neraka walam tazal تكرر هذه الكلمات هذه الكلمات حتى طلع الفجر maka berterusanlah diulang-ulang ha, nah, kalimah tadi oleh dabbah tersebut binatang tadi sehinggalah terbit fajar ha, ini dibaca itu sampai terbit fajar kita kalau dengar macam itulah hutan cempa lari lah nah, tapi dia nak lari mana duduk dalam pulau tu ya pusing-pusing balik kot tu balik ha. Nah, jadi tak nak kerja maka dia terus duduk dan dengar wirik tadi وقالت لا اله الا فجر الله فجاء ينبغي لا اله الا الله الصادق الوعد والوعيد محمد رسول الله الهادي الرشيد تمام لا اله الا الله الصادق الوعد والوعيد محمد رسول الله الهادي الرشيد ابو بكر ذو الراي السديد ذو الرأي السديد تمام ذو الرأي السديد عمر بن الخطاب سور من حديد من حديد عثمان الفضيل الشهيد علي بن أبي طالب ذو البأس الشديد فعلى مبغضهم لعنة رب المجيد آه يلي باتشا بلا تسبق بلا دي ثم أقبلت إلى البر كتا uskup ni aku pun dah siang turun berani ya? malam tak berani ya. Nah, malam duduk atas pokok dengar suara saja bila dah naik fajar terbit matahari maka aku pun turun daripada pokok dan pergi ke kawasan dataran fa'idha ra'suha raksu na'amah oh, ah. dia tengok terkejut binatang yang membaca wirik tadi kepalanya kepala burung kasawari kepala-pala kasawari panjang macam tu wa wajhuha wajhu insan tapi muka orang Eh kita Kalau jumpa hak ni lah hutan lah Allahuakbar Pengsan waktu tu Nah Ada senapang pun mungkin Terberhenti kat itu ya nah. Lekat Suruh mata tak nampak Dia kata Wa wajuhuha, wajuhu insan Kepala na'amah Burung kasawari Mat muka orang Wa qawaimu ha qawaimu ba'ir Ni belakang dia pula Belakang unta macam sambuk gabung unta campok dengan burung kasawari muka orang wa zanabuha zanabu samakah ekok ekok apa ni ekok ikan ha kok mana ni boleh lukis tak ya, dia ya. boleh tolong lukis gabung-gabung ya ni kok dinosaur ni ya <laughs> fa khashitu ala nafsi alhalakata aku pun bimbang takut aku hancur takut aku tengok orang makhluk ni Makhluk apa ni? Nah, ni bukan orang ni. Fahari faharabtu, aku lari kata dia. Fanataqat bilisanin fasihin faqalat, "Ya hadha qif wa illa tahlik." Fawaqaftu. Aku nak lari bila aku nak lari aja maka binatang ni bercakap dengan lisan yang fasih. Cakap Arab, no? Cakap Arab. Binatang ni kata, "Ya hadha wahai tu, kamu ni hendak lari tu. Qif, berhenti jangan duk lari. Kalau tidak mampu hang tadi." Hak yang tidak mati. Dia kata, "Fa waqaftu, aku pun terus terhenti." Fa qalat, "Ma dinuka?" Maka binatang ni tanya, "Apa agama kamu?" Fa qultu, "Dinun Nasar, Nasraniyah." Nah, ya? agama aku agama Nasrani. Fa "Wailak," kata binatang ni, "Celaka kamu. Irji' ila dinil Hanafi, Hanifiyah. Balilah kamu kepada agama fitrah." Fakat halal tapi fana ikau min muslimil jinni. Kamu telah datang ke satu tempat miliknya muslimin jin. Ha, ni kami ni jin. Jin-jin Islam. La yanju minhum illa man kana muslima. Tak ada seorang pun selamat dalam pulau ni kalau dia tidak Islam. Jadi kalau kamu masuk, kamu bukan Islam, pergi. Nah, bahasa kedah. Ha, maksudnya tak akan selamat. Nak, nak selamat, masuk Islam. Fakultu wa kaifal Islam. Maka aku tanya kepada jin tadi, apa dia Islam tu? Bagaimana nak Islam? Qalat kata jin tersebut, Tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah Dan iaitu dengan mengucap syahadah la ilaha illallah Dan mengucap dan bersahadah bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah Fakultuha Lalu aku menyebutkan kalam tadi, kalimah tersebut Fakalat kata binatang tadi Atamma islamuka bitarahumi ala Abi Bakr, wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum sempurnakan islammu dengan menyebutkan tarahum. Nah, menyebutkan tarahum iaitu rahmat Allah Ta'ala dan radiyallahu ta'ala anhu dan seumpamanya Jadi kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Kena sebut kat Pak Wang. Nah, lepas tu, dia macam tu. Malam-malam dia sebut apa dia? La ilaha illallah al-azizul jabbar, Muhammadur Rasulullah al-Nabiul Mukhtar, Abu Bakrin al-Siddiq sahibuhu fil ghar, Umarul Faruq fatihul ansar. Uthmanul Qatilu fid dar Ali Yusaifullah alal kuffar itu dibacakan maksudnya jin ni jelahlah ahli sunnah wal jamaah dia bukan syiah <laughs> jadi jin ni bukan jin syiah sebab jin juga ada mazhab dia nah disebutkan oleh al Imam Nabulsi dalam kitabnya ada 161 masail soalan-soalan yang ditanya adakah jin ada mazhabnya masing-masing ya jin ada mazhabnya jin ada agama yang pelbagai ada majusi ada islam ada Nasrani, ada yang Yahudi, jin pun macam-macam. Kemudian dalam Islam pula ada banyak juga mazhab dia. Ada Wahabi, jin Wahabi ada. Ha, jin Wahabi pun ada, jin apa ni Ahlus Sunnah Asyairah pun ada dan Maturidiyah dan jin Syiah pun ada. Jin ha, tak tahu nak tanya apa dah. Hak jenis komen dalam Facebook tak tahu apa tu. Ha tu jin game tu lah tu. Nah, semua benda nak komen. Jadi <laughs> <Dan, dan, laughs> ada satu ada seorang yang hantar uh, hantar, hantar mesej dalam grup dalam page dia tulis kata bagi uh, salam assalamualaikum betul kan page page apa ni yang saya punya tu Ustaz Nazrul kan admin ramai dia akan keluar apa ni boleh contact sekian-sekian kalau kata untuk urusan tertentu keluar tu tu tu, tu automatik lah set automatik tu lepas tu dia tulis dia kata haram dia kata men, apa ni mem, meletakkan pangkat pada Nabi-Nabi tak boleh dia kata, ini syirik kepada Allah. Dia kata, jangan tak boleh buat macam tu, syirik kepada Allah. Ha. Jangan apa ni tak tak pernah dibuat. Tak kata nabi ni tinggi, nabi ni rendah dan seumpamanya. Kalau dia pegang dengan ayat Quran surah Baqarah lah tu. Nah, konon kadang dia erti Ya. Tu saya pun balas balik. Saya kata apa? Jangan uh, dan nasihat pula jangan bodoh sombong. Ha tu ya. ya. Saya sebut tu pendek. Tidak nak sebut ganah lagi. Nah. Dia nak sebut wahai bodoh, diam. Mak nah, tu nak sebut tu tapi sian pula tadi. Ha nah, tu yang layak pun ya, dia kata kita syirik. Nah, kita kata kat dia bodoh, dia marah. Dia kata kasaknya ustaz. Oh, syirik kat orang tak kasak. Syirik lagi kasak cik weh. Hang kafirkan orang tu weh. Nah, tu tak kasak. Tapi lembut ya ayat dia. Nah, kamu syirik kepada Allah. Lembut ya kan? Lepas tu kawan dia soalan dia, "Anta bodoh." Oh, entah kasak ni. Kamu kasak dengan saya, kamu kata saya bodoh. Tadi dia sebut selembut ya. Kamu syirik kepada Allah. Mana hak jahat ni? Mana hak jahat Hafiz? Syirik. Ha. Tuduh orang syirik. La ilaha illallah. Ha, tengok ni, ni, jin, ni jin, jin ahli sunnah wal jamaah. Dan bukan wahabi ni. Nah, Mana dia wirik dengan wirik yang, jadi yani kalau kata ni, wirik ni ambil mana ni wirik ni? Ha. Mungkin jin wahabi akan main ke sini, dia kata ni, ni bid'ah ni, tak lalah, finnar. Kata dia. <laughs> Fakultu, maka aku tanya kepada jin tersebut man ata kum bidzalik siapa yang bawa kamu dengan dengan perkara tersebut yang datangkan kepada kamu dengan perkara tersebut ini yani dengan wirid dengan Islam dan seumpamanya qalat kata jin tadi qaumun minna satu kaum daripada kami hadaru inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam telah hadir bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'uhu yaqul dan mereka mendengar Rasulullah menyebut Iza kana yawmal qiyamati Pada hari kiamat nanti Ta'til jannatu fatunadi bilisanin talqin fasih Dan nanti syurga akan menyebut Ilahi wahai Tuhanku Qad wa'attani anta syida arkani Kamu telah berjanji untuk meninggikan rukunku Ataupun tiang-tiangku ini Fayaqulul jalilu jalla jalalu Maka Allah yang maha jalil menyebut Qad syayyattu Aku telah meninggikan Ay rafa'atu arkanak telah mengangkat rukunmu, tiang-tiangmu dengan apa? Bi Abi Bakrin, wa Umar, wa Uthman, wa Ali. Ini tiang-tiangnya syurga Allah Taala. Maksudnya kalau nak meninggikan tiang, maka tarahum kepada mereka, kasihi mereka. Itu maksudnya. Wa zayyantuka kabil Hasani wal Husain dan aku telah menghiaskan kamu. Wahai syurga, wazayan zayyantuki. ki. Nah, Aku telah menghiasi kamu wahai syurga bil Hasan wal Husain dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jadi dalil kita apa? Ini ahli sunnah wal jamaah. Tidak membenci para sahabat dan juga mengasihi ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, tama. Summa qalatid dabbatu maka kata binatang tersebut. Binatang tu jin dulah noh. Ha. Aturidul qu'uda huna amir rujuk ila ahlik. Nah. Ha. Aturidul quuda huna kamu nak duduk di sini ke amir rujua ila ahli ataupun kamu nak balik kepada keluarga kamu nak duduk pun boleh nak balik pun boleh ha ni yang cerita orang di ikhtatafahul jin yang ditangkap jin dicolek jin dah tak mustahil nah budak pergi kencing sebelah rumah tak balik rumah 10 hari dok musi yang tepi rumah nama nah, uh, jin tak mau bagi dia balik boleh berlaku tak benda tu berlaku ha, nah, sebab tu nak masuk hutan nak pi tempat-tempat yang kita tak pernah pi tak boleh dok senang-senang hati ya, kena baca doa baca selawat kepada Nabi SAW tak perlulah minta izin untuk Tok Wan, Tok Nek saya nak lalu bukan Tok Nek kita pun ya, tak ada kaitan pun Betul ada orang tua-tua kita kata kalau masuk hutan tua-tua hutan tebal-tebal ni kena juga kalau hutan tu khususnya kalau hutan tu hutan kerah kerah lah tu pokok-pokok kan kayu kerah kan? Ya. kerah ni maksudnya ni anchor no? berantu dia nak buat macam anak nak pergi elak daripada diganggu ada sebahagian petua orang tua-tua kata dia masuk dalam hutan tu pergi tepuk cari pokok paling besar dalam hutan tu kalau malam tak nampak lah. kalau siang nampak nampak pokok paling besar pergi tepuk pokok tu pergi pegang pokok tu pegang besar lah pokok ni dulu kecil ya. ha, tu. kemahan kalau jin ada kat dia kata wih lama pada aku aku main pun dah besar lah aku main dulu dalam hutan ni pokok ni besar lah dia main pokok ni tak besar lagi Kecil Dia lagi tua pada aku ha. Tak tahulah Kod Jim boleh tertipu dengan tu Allah Alam lah Hari <tid> ni <tid> <tid> kata betul orang tu tua lah Hari ni ada kawan saya tu tunt Tak terlibat lawak ke apa kan ha. Pekau tak buat macam tu pun Masuk dalam hutan Baca Salamun ala ilyas alal alami Baca yang tu Salamun ala ilyas alal alami Bagi salam kepada Nabi Allah ilyas Kerana Nabi Allah ilyas Adalah ditugaskan menjaga tumbuhan dan daratan tawassul dengan Nabi Ilyas. Dan juga boleh baca doa yang diajarkan dan disebut oleh Imam Damiri dalam Mahayat Hayawan Kubra. Baca pada Auzubi bi Daniel wa minal jubbi wa min syatil asad. Aku berlindung dengan Nabi Allah Daniel daripada jatuh ke dalam telaga ataupun gaung dan juga diganggu oleh asad. Tersingat. Maksudnya, kalau baca yang tu, insyaAllah tak diapa-apakan oleh binatang buas. Kalau binatang buas datang, biasalah. Cuma dia tak buat apa kat kita. Ha, kalau jumpa sempak dengan harimau. Harimau kawan-kawan tak tokak kita lah. Jumpa dengan gajah, orang gajah tak pijak kita lah. Dia jarkah, ya. Dia tak pijak kita. Ha, kalau dia jerkah pun Alhamdulillah lah. Yang penting jangan pijak kita. Hmm. Ha, itu doa tu baca. Ha? Ada orang tua-tua kita juga. Tu, petua. Ni petua lah. Petua. Masuk dalam hutan. Ambil daun satu baca. Salamun ala ilia sa alamin. Ambil satu daun selit dekat pinggang. Ha, bawa. Nira. InsyaAllah. Selamat dan tak sesat dalam hutan tu insyaAllah ni cara orang tua-tua ni kena ambil jugalah janganlah tolak terus semua benda benda tu syirik kita ambil daun buah kat pinggang hanya kerana baca salamun ala ilia sa'alal alamin caya dengan Allah Ta'ala yang jagi, jagi, bagi mudarat dan manfaat nak ambil daun tak kat pinggang tak masalah apa yang diambil tu selek tak kat pinggang tak apa pula yang diambil pula pepia parang pisau tak kat pinggang tak apa pula kita galah senapang dengan mesin gun semua boleh pula tak ada masalah habis tu nak abang tu semua bagi manfaat mudarat itu jadi syirik lebih pada orang yang ambil kain dari ataupun daun dari letak kat pinggang. Yang ni yang disebutkan oleh apa ni orang tua-tua kita. Nah dan juga moga-moga tu semua juga bermanfaat untuk kita. Nah, tak ada masalah apa tak syirik apa. Nah, boleh tak ada masalah. Orang tua, tua dulu kalau masuk hutan kalau berburu contohnya daripada cerita kalau berburu dapat dapat binatang dia akan kerak telinga sikit tak dalam tu. Dia akan kerak perut dia akan tak dalam tu tak bawa balik semua kalau dapat sekok kijang kerak sikit lidah tak dekat situ ha, kata ni buat pertukaran lah maksudnya kami bawa balik ni yang pun dapat juga sikit ha, yang ni tak boleh ni tak boleh kalau niat kata tujuan dia adalah untuk apa untuk jamu menantang tu nak jamu tu jadi kuat tu dulu tasik bedu ni kalau nak masuk bawa telur pun tak boleh bukan telur kita telur ayam nah ha. Bawa telur ayam tak boleh masuk. Sampai dekat empangan tu ya, dekat, dekat apa ni spewe tu tempat duduk naik bot tu nak pi ke dalam tasik tu. Sampai situ ya telur pecah. Satu papan, dua papan tu akan pecah telur waktu tu. tu. Ini berlaku. Jadi Kenapa? Kerana kuat jin waktu tu. Ha, tapi lepas tu orang kampung dah tak buat lagi benda tu, dah mengaji apa semua sekali, tak buat dah. Jin pun jadi tak apa nak tension juga dia kata. Hai, tak apa nak kuat dah dia kata ni. Dia tak ada apa lepas tu. Alhamdulillah. Nah. Ha? Ha. ni dapat kijang letak telinga dekat situ dapat kijang kerak lidah letak kat situ ha. jadi kuat lah tu jadi kuat ha. sebab tu kita jangan layan dengan benda tu ha. bawa balik kita nak kalau kita nak dapat nak makan tak buahlah ha. cuma ni sampai duk pijamu dengan binatang-binatang tadi dengan jin-jin tadi jin pula macam-macam ha. tu jin kafir boleh jadi ha. jin kafir Ada ha. dia sonok nak main. itu jangan dilayang dan benda tu berlaku, ada dalam dalam sirah, ada dalam sejarah berlaku dan pernah berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi sendiri cerita. Nah, atadri mal qurafah? Kamu tahu dak qurafat tu apa dia? Maka sahabat tanya apa ni? Separa isteri Nabi kata kami tak tahu. Qurafat itu kata Rasulullah adalah seorang lelaki ikhtatafatuhul jin fil jahiliyah. Pernah ditangkap jin pada zaman jahiliyah. Nama dia qurafat. Dia tu nama qurafat. Ada dalam syamail. Nama dia sini Khurafat. Khurafah nama dia. Orang Yaman. Ditangkap jin, duduk dengan jin dan dia melihat kehidupan jin yang luar biasa. Macam-macam perkara pelik-pelik dalam alam jin. Dia nampak. Kemudian dia balik. Bila balik dia cerita semua benda-benda tadi, maka orang kampung kata hadisu khurafah, cerita khurafat. Ni cerita khurafat ni. Ni cerita khurafat ni. <laughs> Sampai ke tanah Melayu kita, cerita khurafat. Makna dia apa dia? Makna dia bahasa Melayu kita ni diambil daripada hadis. Maknanya orang tua-tua kita dulu mengaji Syama'il. Maknanya orang tua-tua kita dulu pernah dengar hadis tadi daripada mana mai cerita khurafat ni? Bila yang mula orang Melayu duk sebut cerita khurafat, cerita khurafat dan khurafat ni bukan perkataan Melayu. Nah, ni nama orang dalam bahasa Arab dan kemudian dicerita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mai cerita pelik-pelik eh, kita akan kata ni cerita khurafat ni. Ni cerita khurafat. Macam orang Arab pada zaman tu kata dekat khurafat. Ni cerita khurafat, ni cerita khurafat. Faham? <laughs> Jadi ini antara benda yang boleh dibuat kajian oleh pengkaji berkenaan dengan bangsa Melayu. Sebab selalu sangat tuduh orang Melayu kita ni bangsa yang mundur, bangsa yang terkebelakang, bangsa yang suka dengan benda-benda pelik-pelik, mistik dan seumpamanya semua buat benda syirik. Padahal ada kaitan dengan hadis, ada kaitan dengan dengan sunnah dan amalan para awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan juga amalan para salafus salih yang terdahulu. Jadi, Kena baik sangka nah, dengan orang tua-tua kita dulu. Ha, yang tak betul itu tak apalah. Kita kata tak betul lah. Ha, yang betul kena kata betul. Suma so, qalati Kemudian dabbah tadi, binatang tadi tanya. Kamu nak duduk dengan kami ke nak balik? Faqultu arruju' ila ahli. Aku nak balik, kata dia. Pada keluarga aku. Sebab apa? Sebab kita tak sama jenis. Benda tak sama jenis bukan duduk sekali. Sebab tu jin tak boleh kahwin dengan orang. faham? Ha, dalam mazhab kita syafi'i, pandangan menyebut tidak boleh jin kahwin dengan manusia. Itu juga pandangan sebahagian pandangan mazhab Syafi'i. Satu pandangan kita boleh. Kalau lelaki boleh kahwin dengan perempuan jin. Tapi perempuan jin tidak uh, perempuan lelaki perempuan kita dalam Islam Islam dah. Manusia tidak boleh kahwin dengan jin. Satgi kalau mengandung pakat duk mengaku lelaki dia jin. Mengandung tak ada pak. Lepas tu orang tanya ni mana pak dia? Jin. Oh sodok tak kena hukum. Nah. Padahal tu boyfriend dia tu jin tu jadi kan? hmm. <laughs> ha, sebab tu tak bagi. Tak boleh kahwin. Dan Imam uh, As-Suyuti ada karang kitab berkenaan dengan hukum hakam jin. Nah, kitab Laqtul Marjan fi Ahkamil Jan. Nah, ada juga Imam seorang lagi tulis kitab Kabul Jan fi Ahkamil Jan. Jadi banyak cerita dan kitab-kitab yang dikarang khusus berkenaan dengan jin dan hukum hakamnya. Nah, hukum hakam jin, kahwin dengan jin macam mana? apa ni berjanji dengan jin macam mana sembelih binatang untuk elak daripada kejahatan jin macam mana kalau kampung kita diserang jin jin kacau habis semua rumah-rumah orang kampung nah masuk orang minyak ke kalau dia jin bukan dengan apa ni amalan yang plek plek dan seumpamanya jadi kalau kata kita buat korban sembelih lembu kambing biasanya kambing lah sembelih kambing dengan niat mengelakkan kejahatan jin boleh ke tidak boleh tidak ada masalah ini disebut dalam kitab uh, Nihayatul Muhtaj kalau tak salah saya ataupun dalam Tuhfatul Muhtaj. Disebut oleh Imam Ibn Hajar ataupun Imam Rabli radhiyallahu taala anhu. Boleh. Yang penting jangan niat untuk jin tu saja. Saya sembelih ni untuk jin tu. Ha tu tak boleh ha? Tapi saya niat ini sembelih ni dengan nama Allah untuk mengelakkan kejahatan jin. Ha tu boleh. Nak mengelak kejahatan jin. Buat buat kenuri. Buat kenuri dengan kambing tersebut. Ha tu boleh dalam salat. Tamam. Jin ni pelik no? tu tengok ni muka pun kepala macam dengan na'amah burung kasawari kemudian muka macam dengan orang badan macam dengan unta ekok macam dengan ikan oh kena jumpa kita eh nak buat macam mana ni no? kerah kaki-kaki macam nyerek pulak jalan mengesok pulak orang oh, mampus lagi aduh kata awaklah ada main macam tu main tak elok-elok tak boleh ke hantu mak saleh senang muka orang sebab dia tak ada idea. <laughs> Akhirnya dia buat muka hantu dia semua orang. Eh. Pakai baju koboi. Eh. Hantu dia main dengan bentuk yang masyarakat tu pikat. Kita pula dengan buluh, dengan hutan. Dia main kot tu. Oh, jin pun pandai. Eh. Dia bukan bodoh. Dia kata, pok ni jenis ni, main kot ni. Mai eh. Main pakai baju kebaya. Bagi nampak gerut sikit lah. Kalau dia pakai baju apa ni, legging ke apa semua. Orang kata ni bukan jin ni. <laughs> pakai legging. Pakai baju skrapnya tu. Dia kata ni Nah, ni pun lebih kuanjin juga kata kan nah, tapi tak apa takut lah kalau jumpa tengah jalan tu dia kena pakai baju kebaya, baru takut sikit ni. warna merah pula, oh lagi takut ha. dia pandai pilih warna datang no, ni ha. <laughs> warna dia pandai pilih kalau dia pakai warna-warni, orang jadi tak apa nak takut malam-malam tu tengok, oh warna-warni bodoh jin ni, ni. <laughs> tak apa nak arti pilih warna lagi ni tak masuk lah baik, dia sebut macam tu Maka jin tu kata apa? Isbir hatta tamurra bika markibin. Tunggu sabar sat. Nanti akan lalu kapal. Fa bainama nahnu kadzalik sedang kami duduk bersembang macam tu. Fa idza bi markibin aqbalat tajri. Tiba-tiba datang satu kapal besar melalui tempat tersebut fa auma tu ai asyartu laha. Maka aku memberi isyarat. Di sini dalil kata apa? Di sini dalil kata hani yang saya pernah dengar ada sebahagian orang yang berubah dalam perubatan Islam. Kata waktu kalau kata jin dia tarik orang masuk ke dalam dunia dia, Ke dalam alam dia, dia selalu akan pesan ke orang kalau dia tak mau bagi orang tu balik. Dia akan tanya, nak balik ke kan? duduk sini? Kalau orang tu kata saya nak balik, dia akan bagi tahu kalau dia nak ke orang tu dia akan kata, jangan bagi isyarat kalau dia panggil. Kamu buat tak tahu eh. Sagi kamu dia akan jumpa kamu. Sebenarnya tu tujuan dia tak mau bagi kamu balik. Ha, sebab tu kadang duduk cari sampai 10 hari dan dia akan beritahu kita saya nampak pak cik lalu depan saya ya. Eh? Saya panggil pak cik tapi tak dengar. Suara tak keluar. Nak panggil suara tak keluar kata dia. Nak panggil suara tak keluar. Hmm. Sama. Lepas tu ada seorang apa ni anak murid saya ni yang pakar dalam bahagian ni dia kata apa? Dia kata sebenarnya jin akan bagi nasihat macam tu. Dia akan bagi tahu kata jangan bagi isyarat, jangan sahut panggilan orang tadi. Nah, tunggu saja nanti dia akan jumpa. Ha, sampai ke sudah tak jumpa. Tambah budak-budak. Lagilah payah. Budak-budak lagi payah. Ah, ha, tapi kalau kita orang tua lagi kalau ingat lah macam ni kalau ingat lah kalau main dengan pening kepala tak ingat apa ni takut pula main mengesot pula lepas tu lidah panjang sampai ke bawah tu oh jenuh tak ingat kita apa <laughs> jadi kita nak buat macam mana bagi isyarat panggil kalau dia panggil kita sahut panggilan dia ni tengok jadi kamu nak tak haji ni bagus kan? ni jenis Islam tapi boleh jadi juga jin Islam, tapi dah dia jin Islam Islam pun banyak martabat. Dia ada agak jin Islam tapi dah berkenan kat ke orang, dia tak mau bagi balik. Dia nak duduk dengan orang tu. Tamah. Ha? Ha, ah ni tengok dia kata kalau ka kamu datang nanti sahabat sat. Bagi isyarat kepada dia. Nanti dia akan nampak kamu. Jadi ni bagi isyarat tengok fa'asyartu laha fa'arsalu ilayya zawraqan. Maka bila aku bagi isyarat, kata aku duduk kat pulau tadi, maka mereka menghantar zawraq. Zawraq apa dia? Qariban. Tu sampan kecil. Para kitu fihi. Kami naik kapal itu kan, kapal besar. Nak pergi ke tepi pantai tak boleh lah. Maka dihantar kapal kecil untuk sampai ke tepi pantai. tu ilaihim. Dan aku datang kepada mereka. Fawajadtu al-markiba fiha 12 rujulan kulluhum nasara. Aku naik kapal. 12 orang dalam kapal tadi ada anak-anak kapal tadi kesemuanya Nasrani. Faqalu. Maka mereka bertanya, "Mal ladhi ja'a bika ila huna?" apa yang menyebabkan kamu datang ke pulau ini? Faqasastu alaihim qissati dan aku menceritakan kisahku Fata'ajabu min amri wa aslamu kullahum. <laughs> wa aslamu kulluhum. Tengok. Maka mereka semuanya masuk Islam. Semua ta'ajjub dengan kisahku. Aku cerita apa yang aku temu dengan jin tadi dan akhirnya mereka semuanya masuk Islam mengikuti agama yang telah kami anuti ini. Kembali kepada asalnya. Ini cerita dia yang menarik kisah ajibah yang berlaku yang dinukilkan oleh Sayyidi Al-Imam uh, Al-Jurdani radhiyallahu taala anhu dalam kitab ini. Walhamdulillahi rabbil alamin. Selesai. Ilham? Selesai.